ada satu keping tanah di Bandar Hijau. Di Bandar Hijau yang kita telah gazetkan untuk hospital. Jadi saya mencadangkan tanah itu untuk dibina hospital besar Melaka yang baru. Di kawasan hijau lagi. Sudah pasti ia akan menjadi hospital yang terbaik lah. Dan hospital Melaka boleh di downgrade kepada hospital daerah. Dan hospital yang baru nanti kita angkat sebagai hospital negeri. Kalau boleh kita nak dalam jumlah 800 ke 1000 katil. Ini boleh membantu. Memandangkan hospital Melaka sekarang ni telah berada dalam keadaan yang cukup terdesak. Dan saya baru balik hospital pula minggu lepas. Dan saya tengok orang yang melawat, sakit-sakit, terpaksa menunggu di tengah-tengah lorong, di tengah-tengah alley. Dan kewenangan ni memang tidak sesuai untuk Melaka sebagai sebuah negeri maju lah. Dan saya tengok memang terlampau ramai pesakit-pesakit yang memerlukan perkhidmatan. Ia perlu ditangani segera. Pengarah Hospital Melaka telah pun memberi jaminan, pengarah kesihatan pun memberi jaminan bahawa projek Hospital Melaka yang baru ini nanti akan dimasukkan di dalam rancangan Malaysia yang seterusnya. Dan akan kita saksikan pembinaannya mungkin pada penggal hadapan siapa pilihan raya. Thank you.